suka yang wangi, yang kau kali wangi ya, wangi. Oh, yang wangi lagi, wangi lagi, wangi lagi, wangi lagi, wangi lagi, sama nggak? Sama nggak? Ayo yang wangi, yang koka, yang wangi, yang koka, yang wangi. Wangi, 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 wangi. Bang pakai sempako. Pinggangan, pinggangan, pinggangan. Ribuan, ribuan, wangi koka, wangi koka. Ah, goceng, maribu, goceng, maribu, goceng, maribu, goceng. Mana? Berapa kilo? Berapa kilo? Di dodolan, di dodolan, dodolan, goceng, goceng. 15-nya. Pilih, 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 pilih. Di dodolan, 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 25, 25. Ayo, nak. Suka. Sama dodolnya biasa di jam terjun gelang. Biasa kapelan ini. Iya. 15 ini. Karena 2015 kita akan lama. Siap. Oh, goceng, mari bu, goceng, mari bu, goceng, mari bu, goceng, mana? Baik. 25, hei, boleh dia 25, dodol. Sok, dodol Garut, dodol Garut, dodol Garut, pali dia, pali dia. 25, dodol, sok, oleh-oleh, 25, oleh-oleh, dicampur, biasa, 25, dodol. 25, 25. Dua lima, dua dolar.
30 mah. Mari buat yang wangi kau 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 k
Goceng,
Iya, aku ngomong yang lagi bahan. Kalian ini kok saya Aceng, mari puan, wangi lagi. Wangi, mari pu. Ayo, mari puan, wangi, kopka, goceng, mari pu. Mari
Oh, maribuan, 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 wangi kopi. Oh, maribuan, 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 wangi kopi. Ara. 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 Ara.
goceng, maribu goceng, maribu goceng, yang wangi kakak, wangi kakak, maribu goceng. Satu lagi beneran. Pilih aja, cantara murah, pilih maribu aja. Neng mana neng kuliah neng mana neng kafe nih, kafe acak corak, oh mangga kuliah, kamu mana wae sang ayang dari dona, kuliahan dari buat, kau kamu neng oh mari bu pilih. Pilih lagi. Oh, pilih acak kerak murah, pilih acak kerak murah. Hari bu goceng wangi, pilih acak kerak. Ah, lagi, mari bu aja, dua jam durinya kene. 25. Pilih lagi. Kenapa bilang ayo mau kemana awal jangan kenapa kecekan Mari buat. Mari.
Lama deh gelang, lagi mangga sampuruan. Gelang mau sampuruan. Ah, mau ah sampuruan. Ya,
Dodol Garut, Palidio. 25 dodol, oleh dicampur biasa 25 dodol. 25 dodol, 25 dodol.
dadalna ya kene ya kalau dia ya kene. Maribuan, wangi koka. Ah, goceng, maribu. Mana? Sabar kilo. Nyabelah. Roki dodolan hela 25 dodolan ya. Oh, 25 dodolan 25.
Sapali jarajan heula, jarajan heula sok, jarajan heula. Goyang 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 goyang. Sapali jarajan heula sapali sok supados teu macet. Di jalan sadayana maripung. Mau ulah ngeret mah. Alam alam alam. Minyak minyak minyak. Ninggalannya bau ketek minyak minyak. Kagak ada tuh nanti mah. Ada luhur kan mesti kena ieu toh. Goh ngaranya. Oh, di kamar deui barang amangna sok, dimirakeun sok. Buat yang luhur lagi, buat yang lagi. Luhur berarti tinggal itu. Yo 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 yo. Thank you.
jam tangan 25 halo benar ah dirinya25 25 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
ibadah teh mana hidungnya. Neng 25 neng 25 25 25 ada yang 25 25 Yayu Yayu ke mana Yayu 25 25 pilih lagi Bang, jangan mesti jalan, Bang. Saya ganti. Di belakang. Bang, semangat, Bang. Suryana yakin, Bang, di sini. Suryana mau ya, Bang? Hei. 25. Ini lah, tuh, ya. Yang mana punya mana? Iya. Pilih lagi. Ayo 25 ya, yuk mual. Yuk. Pilih lagi.
waliman, waliman. Dipilihan lagi, pilih lagi, pilih lagi. Ya yuk 25 nah ya, ya jam tangan 25. 25 lagi, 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 pilih lagi 25. Neng neng 25 neng jam tangan. Ya yuk 25. Dua limaan pagi, jam tangan pagi. Dua limaan. Pilih lagi, mau ambil yang lama. Yang lama, Pak. Dua limaan, Mas. Bilangnya 5.000
Walima lagi, walima lagi. Sok dipilihan. Hei, Kang Aju hari. Hei, ayo. Ayo, walima lagi, walima lagi. Cari warna. Lagi. Ini dari tadi 15. 25an.